Selamat datang. Uh, so kalau you perasan apa yang saya sedang uh, lakukan uh, ni. Alright. Okay. Alright. Hmm. Okay. Ah uh, tu baru nampak saya kudara tu. Ah. Uh. Alright. So maksudnya bukan isu saya lah. Eh, kan? saya dah bercakap beberapa minit dekat sini. Tak apa, tak apa, tak apa. Tak apa. Welcome, welcome. <tid> tak ada masalah. Ha, Seronok juga kan cakap macam seolah-olah ada orang kan. Alright, so uh, welcome. Apa khabar? So hari ni saya nak buat satu sesi khas di mana kita buat analitik kan. Analitik uh, dari segi kesan NFP dan analitik dari segi fundamental dan juga ni. Alright. So welcome. Itulah. Saya ingat ke saya dah aku udara panjang lebar nak cerita itu ini itu ini itu ni. Rupanya saya tak aku udara. Aduh. Alright. So welcome. Uh, ada. Itulah. Saya confident pasal saya tak buka apa tu depan ni. Sebab saya macam, kan biasa kita dok live. Eh? Saya tak check. Dia teknologi ni kena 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 betul-betul always check. ya eh? So, orang betul. Saya pun cakap, kalau goal macam ni, ni macam ni, ni sebagai dan sebagainya. Rupanya aku duduk cakap seorang abang. Okay, tak apa. Kita tengok balik. <laughs> normal, normal. Okay. Alright, so kita pergi tengok dekat kita punya ni So kita nak pergi kepada konsep sikit lah Konsep eh Konsep yang mungkin kita boleh dapat uh, Banyak juga apa tu Kefahaman-kefahaman uh, Yang mungkin membentuk kepada uh, Kita punya Apa tu Analogi kita Dan pada yang lost, jangan risau Pada yang uh, confident pula, jangan over confident eh ha, jangan over confident. Maknanya kita kena faham ialah uh, konsep dagangan secara konsep dagangan lah melihat secara keseluruhan. Okay. Melihat secara keseluruhan. Kita okay, melihat secara keseluruhan. So, cerita cuba tengok melihat secara ke, apa tu, keseluruhan dan kita akan fahamlah apa yang saya maksudkan ni. Okey. <tuh> Sekejap kan saya nak apa tu tutup beberapa window dekat sini sebelum saya on kan dekat sini. Alright. Alright. <coughs> okay. Jap jap satu lagi. Eh uh, mana ni? Alright. Okay. So, tengok dekat skrin. Sekarang tengok dekat skrin. So, konsep dagangan melihat secara ke keseluruhan. Eh, konsep dagangan iaitu melihat secara keseluruhan. So, kita nak tengok secara keseluruhan iaitu apa yang berlaku dalam pasaran. Okay. <laughs> tak sebab uh, switcher dekat sini dah. Maksudnya bukan bukan saya yang main dekat sini. Saya apa tu boost je daripada sini daripada daripada sana yang buat ni adalah bukan saya sebenarnya dia daripada sebelah lain jadi saya pula saya pula biasanya dia memang on je jadi saya pun duk seronoklah pompang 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 pak pom kan ha jadi entah ke mana-mana tak tahu alright tak apa tak apa normal-normal ni kadang-kadang ada benda yang tak diduga macam lah Okey, tak diduga. Tapi kalau kita boleh duga senang, kita tak diduga. Jap apa berlaku pada sini? Okey jap. Okey. Alright. <coughs> Okey, so apa yang you learn hari ni? Uh, Adam. Sereness. Kan konsep dagangan kata saya tengok tadi nampak fibo. Okey. So konsep dagangan secara keseluruhan, so yang pertama ialah kita kena faham dari segi iaitu uh, technical. Kan tu nombor satu bagi technical. Jadi dalam uh, konsep dagangan Kan konsep dagangan kita ada iaitu satu dia dipanggil tech teknikal. dan kedua ialah kita kena faham itu ada data ekonomi okey Lepas tu yang ketiga ialah kita kena ada iaitu kita punya kefahaman kan kita punya ialah kepercayaan kan kita punya belief kan kita punya kepercayaan dan kita kena ada mindset dan juga kita kena ada emosi ha. lepas tu teknikal data ekonomi Uh, lepas tu kita kena ada juga yang saya boleh dapat lah iaitu uh, pengurusan kewangan lah. Uh, pengurusan kewangan. So ini basically yang kalau awak nampak salah satu ialah saya selalu ulang-ulang-ulang. Uh, eh. uh, faktor umur mungkin juga kan uh, nak masuk 4 series ni. Okay. Mira tak apalah dia baru nak masuk 2 series. Okay. dia kancil turbo. Okay. So jadi konsep dagangan ni dia ada macam ni. Kan? Jadi kalau kita tengok dari segi uh, analisis pula kan. Segi, kita tengok dari segi analisis. Kita macam-macam lah tengok dari segi analisis sebagainya. Tapi point utama yang saya nak uh, you tekankan untuk hari ni ialah Kita nak faham itu konsep dagangan ni. Kan? Jadi da dalam konteks ni. Dalam konteks yang kita nak faham sekarang ialah. Teknikal data ekonomi dan pusat kewangan kan? dan mindset. Ini bermaksud ialah komponen-komponen yang kita kena ambil kira. Maksudnya, jangan kita trading semata-mata ialah kita macam duk main teknikal. Ada orang, bila dia profit, dia akan macam gila-gila, uh, dia akan yakinnya kamu, hebatnya kamu. Kan dia langsung tidak pedulikan pasal kemungkinan juga market akan lawan di satu hari nanti. Dan ada juga orang yang duk loss, dia juga apa tu uh, tak boleh bangkit balik. Santosh kata, Hindi me video banau, sir. Nei zindagi asafa izhana. Bukan tak ada eh. Alright, teknikal dan tentang ekonomi pengurusan kewangan dan kebajikan dan mindset. Okey. Dari segi teknikal, kalau kita lihat sebagai contoh eh, dari segi teknikal, kalau kita tengok mengenai data uh, dari segi teknikal, teknikal kita boleh tengok teknikal mengatakan kalau tengok contoh gol, kan? Teknikal kalau kita tengok gol eh. Kita tengok gol. Kalau contoh teknikal adalah dia mengatakan kita tengok dia punya daily apa? H4 Daily Apa? H4 apa? Kan tengok kat sini H1 apa Sebab kita start dengan intraday Alright So daily Okay So kalau kita tengok dari segi technical Kalau kita tengok dari segi daily Apa yang berlaku ialah Sebelum kejatuhan ni Sudah jelas berlaku Satu candlestick trend Faham tak? Sudah jelas berlaku Satu candlestick trend Bermaksud Di daily sebenarnya ia, Iaitu Memang dah menyatakan sell Dari segi analisis ni Betul tak? dah menyatakan sel. Jadi pada saya ialah jadi kalau kita lihat kejap kita buka lagi satu kot. Jap saya buka banyak-banyak. Kau banyak-banyak senang. Kita satu. Kita nak tengok, kita nak faham dari segi atletika bukan saja dari segi, uh, news dan sebagainya, tapi kita nak faham dari segi teknikal kita. Kita cuba tengok. Okey. So kita buat sini. Oh, sorry. Kita pergi kat sini. Okey. Uh, apa jadi pada Euro USD? Oh, naik balik. Okey. Alright, tengok dekat sini kita pergi pada basic kita. Pergi pada basic kita. Pergi pada basic kita. Saya target ya GPS ni buy eh. saya tak sangka pula dia naik sekarang. Okey sebab saya tengok tadi macam USD menguat je. Okey. Kita sini. Okey satu ialah Kita kat Okey. So kita tengok goal. Kita tengok senario goal eh. Kita senario goal. tengok senario goal. Dan juga tengok senario goal. Okey. So sekarang ni kita ada dekat sini ialah daily, kita ada sini H4 dan kita ada sini H1. Betul? So dalam sini kita ada daily H1. H4. Kita nampak semua ni kan? Okey. Sebelum tadi pukul berapa Datuk Harimau kan? Tadi, sebelum tadi, sebelum kejatuhan tadi. Okey. Sebelum kejatuhan tadi ialah kita lihat itu candlestick yang menguasai sini. Okey. Sekarang ni pukul berapa bang? Yang kalau kita tengok H1 obviously sekarang ni candlestick berada di di sini. Kan di sinilah. Mana pukul la, la, lepas tu kita pukul 8:30. Okey. Sebelum kejatuhan tu beberapa jam yang lalu ialah sudah terbentuk satu ialah candlestick yang menyatakan candlestick cell. Very clear kan H1 cell. Okey. Lepas tu kita nampak yang apa yang berada di sini ialah semua SZ berkumpul. Kan? Semua SZ kumpul, kumpul okey. Saya totally ya saya tak ambil peluang sel ya. Saya cakap terus terang saya tak ada tak ada cakap konon-konon saya sel tak ada tadi. Saya memang tak ambil peluang sel. Saya sedang tunggu bawah untuk buy. Okey. Saya cakap gentle buy me video ya. Eh? So yang kedua pula kita faham ialah kenaikan ini sekarang ni berlaku sebelum naik ini ialah ini adalah candlestick yang menunjukkan continuation. Betul? Dan pada masa yang sama juga ialah kita melihat daripada sini di daily sudah menyatakan memang ada satu sell position. Faham? Jadi dari segi teknikal sebenarnya ialah sewaktu berlaku news tadi sebenarnya ialah tak logik sebenarnya ialah berdasarkan teknikal kita buy ke sell sebenarnya? Berdasarkan teknikal. Kalau kita tengok Basic kita, teknikal kita baik kesal sebenarnya. -benarnya. Kalau kita tengok semua setup macam ni, kita baik kesal. Hmm? Cuba you understand macam ni. You buy ke sell sebenarnya kalau you tengok setup berdasarkan you memahami teknikal. Ha? Tom harabab acahona. Okey? faham sell jadi kalaulah kita melakukan buy bermaksud ialah kita jadi tak faham lah bermaksud dari segi teknikal kita jangan baca berita ekonomi apa tak ada jangan tu berita ekonomi saya akan komen lepas ni so dalam kes ni lah semua position sell kan jadi kalau you ikut sell cara kalau you buy ke sell sebenarnya berdasarkan kefahaman basic ni jangan tengok canggih-canggih berdasarkan kefahaman you buy ke sell agak-agak you Memang you sell. Memang you sell. Totally you sell. You takkan pergi buy. Kalau you buy, something is wrong lah. Berdasarkan teknikal. Faham tak? So, satu sudut lah. Cuba tengok daripada sini. Iaitu, you sudah memahami sebenarnya berlaku beberapa perkara yang mungkin you tidak perasan. Kan? Dan saya tak kata orang lain. Kadang-kadang saya pun, saya kadang-kadang pun, saya sendiri pun tengok ialah satu sudut ialah kita tak perasan benda, -benda macam ni. Kan? Bukan tak perasan tu kita bodoh. Bukan. Pasalnya kita ada masuk parameter lain. Mungkin nama besar. Okay, parameter lain yang kita mungkin terlepas pandang. Okay. Boleh tak? You, you faham tak? Sebenarnya dari segi teknikal lah jawapan dia memang sell. Faham tak? Memang sell. Tak boleh buat apa? Memang sell. Dan in fact kalau tak tengok tu bertembung, bertembung, kita tak boleh cakap apa. Dari segi teknikal memang sell. Faham tak? Okey. Lepas tu kita pergi kepada data ekonomi. Ya. Kita pergi data ekonomi. Okey. Tadi kita kata ialah teknikal dan eh. So yang ni kita dah clear ialah dan. Ha, ada boleh masuk ni tak? Apa itu uh, shapes eh? Icon, icon. Kita masuk icon. Kita cari check, check mark. Ha, bukan check mark, check mark. Kita cari check mark ada tak? Ha, kita buat cantik-cantik sikit kan? Check mark. Ada. Mark lah kot. Mark kan? Tak ada. Mark. Hmm. Check mark. Ha, seronok so, juga main benda ni sambil-sambil apa tu orang, orang duduk tunggu kan? Ha, kita masih cek mak. Okay, dan. Mari kita dah dan kat sini. Ha, dah dan. Teknikal dan. Faham tak? Boleh color tak dia? Oh, boleh color. Okey. Ha, dan kalau berkali biru. Dan. Dah. Okey dan. Ha? Eh? mak dah. Dan. Ha, Macam-macam boleh buat dengan apa tu uh, powerpoint ni. Okay. Faham tak? technical Teknikal dan. Kan? teknikal memang dan faham tak clear teknikal memang dan okey kita pergi kepada yang kedua ni teknikal eh kita tengok dari segi data ekonomi data ekonomi okey data ekonomi apa yang berlaku dari segi ekonomi ah trendline memang dah break lah trendline memang tak buat gapo bang trendline dah very clear daily ni dah break awal-awal lagi daily punya trendline kalau perasan sebenarnya dah break kat sini lagi yang ni dah break awal-awal lah. Itu memang tak boleh buat gapa lah. Masa saya buy, ada saya buy gold lah masa tu. Uh, dekat area sini. Jadi saya nampak H1, H4 break daily memang break. Memang memang betul lah. Jadi, jadi uh, dia tinggal sekarang ni lah parameter lain lah tinggal dia. Kalau, kalau you buy juga itu tinggal dia. Memang, memang significantly apa tu literally juga ialah buta-buta kau tengok tu memang uh, dia keadaan memang dah break sebenarnya dah memang sell sebenarnya Okay. Itu memang tak boleh buat apa. Memang betul. Okay. Alright. Betul-betul. Daily pula tu kan. Break. Okay. Lepas tu kalau you tengok dari segi uh, kefahaman juga. Basically kalau you masuk dalam kategori Fibu Trend macam Serenus duk buat pun memang dia sell pun sebenarnya. Itu satu buy. Okay. The reason kenapa saya berpegang buy ialah kerana saya tengok fundamental. Memang dia naik ni cari entry ni uh, Serenus. Untuk sell. Nampak tak? Dan dia target ialah at least dekat bawah ni. Serius faham benda ni ya? Eh? Okay. H4 ke atas dia azai cari ni. Ni memang dari segi teknikal memang sell. Memang sell dari segi. Itu tak boleh orang cakap lu ha. memang sell. Memang kalau kita buy juga kita memang berdasarkan benda lain. And, jadi saya buy tu berdasarkan benda lain bukan berdasarkan teknikal. Okay. Kan? Okay. Kalau dari segi teknikal memang out. Memang sell tu. Okay. Okay the very clear. Eh? Alright. Alright. So, jadi kita letak bab tepi tu. Kita pergi tengok bab fundamental pula. Bab data. Okay. okay. Bab data. Sebab so, ini penting lah. Nanti kita nak tahu NFP ke mana, apa ke mana kan. Kita nak Okey. Dari segi data ekonomi, apa yang berlaku sebenarnya? Apa yang berlaku ialah secara asasnya. Minggu depan kita akan pergi lebih detail. Iaitu secara asasnya. Secara data ekonomi. Okey. Okey, secara data ekonomi yang you boleh jelas ialah satu ialah kita kena data ekonomi apa dia? Satu ialah di segi data ekonomi kita kena lihat ialah iaitu euro kita tengok USD yang kita biasa tengok kan. Lepas tu kita tengok juga iaitu komoditi seperti uh, gold lah khususnya. Ha, uh, so biasanya data ekonomi kita tengok berdasarkan macam ni. Kan berdasarkan tiga perkara ni. Okey, berdasarkan tiga. Ni. Okey, euro, USD dengan gold. Biasa kita pakai macam ni. Okey. Dari segi euro, sekarang ni apa yang berlaku dalam euro ialah sedang berlaku iaitu pakej ransangan ekonomi daripada bank pusat Eropah. Pakej tu nama ialah PPAP ding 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 I have a, a I have a apple Eh, I have a, apa? A, apa? Pen. I have a apple. Uh, pineapple pen. Uh, eh, kenapa jadi pineapple pen? So, dia ada PPAP. Package Ransangan pandemik. Nak kan? Nama dia PPAP. Kan? Okay? Alright. Uh, Terang uh, lain cerita. Terang lain cerita. Kita, kita cuba tengok dari segi apa yang berlaku dulu. Eh? Berlaku dulu. Okay. Euro sedang berhadapan dengan macam ni. So, Euro ni basically... Dari segi kekuatan dia sedang muat. Ini berdasarkan data lah. Saya tak buka lah data cari kat, kat situ. Tapi saya nak cerita pada awak lah. Ini yang berlaku dulu. Ini clear tak yang pasal ni? Okay? Faham tak yang pasal ni dulu? Boleh? So, pada USD pula, apa yang berlaku ialah, sekarang ni apa yang tengah berlaku pada USD? Agak-agak berita apa? Kita boleh cakap kedudukan presiden satu hal, apa lagi yang sekarang ni, Tengah berlaku Ekonomi Dari segi ekonomi memang impact sebenarnya So dari segi ekonomi Ialah sedang pemulihan Sedang berlaku pemulihan ekonomi Tetapi pada masa yang sama juga Dia bergantung kepada Keputusan FED lah FED eh Kalau yang ni daripada ECB Daripada ECB Okey daripada ECB Okey kalau USD Pemulihan bergantung kepada keputusan FED Faham tak? Ini boleh tak yang ni dulu? Faham tak? Sebab kejap lagi kita nak tengok kan. Mana arah benda nak pergi? Adakah dia memang nak terjun terus ke? Mana goal nak pergi ke? Kita cuba buat analisa dari segi analitik macam ni. Yang ni boleh eh? Faham tak? Yang ni faham tak yang ni? Okey. Lepas tu, satu perkara yang kita kena jelas juga. Ah, dan rakyat ada juga ada iaitu isu semasa iaitu politik isu. Sosio saya tak tahu nama dia apa benda tapi saya rasalah perkataan dia sosio politik. Sosio politik. Kes apa yang berlaku sekarang sosio politik? Kenapa rakyat berlaku? Kes apa? Kes apa yang berlaku sekarang? Sebab tadi dari segi analisa teknikal memang kita sell. So maknanya you orang teknikal you make money lah. Tapi dari segi data ekonomi macam mana? Cuba tengok. Pemula ekonomi berkata pada dia tu Fat Sosio politik Iaitu berlaku siapa yang, yang Yang kena bunuh Siapa yang kena bunuh Apa nama dia Yang tengah rakyat sekarang Apa apa berlaku pada dia ah, Black Lives Matter Maksudnya Floyd kan Pink Floyd <laughs> Pink Floyd So Floyd kan So Floyd ni Sedang berlaku pada dia Kan Floyd ni adalah ya, yeah, Floyd ni dia mati. Orang kulit hitam kena hentam dengan polis kulit putih. Yang tu nampak juga macam Asian tu orang lah, lah. Race discrimination. Okey, race Floyd so isu dia ialah racism lah, racism. Racism. Bukan aku, okey. Alright, rusuhan. Okey. Lagi apa berlaku pada dia? Dia tengah buat apa sekarang? Apa yang tengah berlaku pada dia? Kan apa tengah berlaku pada dia? Come on, guys. Apa yang berlaku pada dia? yang package analisa ekonomi daripada bank pusat Eropah, PEPP, USD pemulihan ekonomi bergantung keputusan Fed, sosiopolitik, flood dan juga racism. Apa lagi yang berlaku pada dia? Dari segi international, antarabangsa, apa berlaku lagi pada dia? Antarabangsa, dari segi antarabangsa. Nanti next week kita akan pergi lagi detail lah. Kita akan pergi dipanggil itu verdict diagram. Saya akan keluarkan satu konsep nanti dia verdict diagram ataupun verdict model kan dia bukan model pun dia lebih pada diagram kot verdict diagram. Covid satu lagi international and international. Covid tu macam dah jadi macam semua orang kena eh. Malaysia pun kena apa kena kan. Apa lagi? Dia masih lagi isu dengan China, betul tak? Betul tak? Dia masih lagi isu dengan Cai Ch China. Apa apa masalah dia dengan China sebenarnya? Cuba you share dengan saya apa masalah dia dengan China. Apa masalah dia dengan China? Come on. Apa masalah dengan China? Ha, apa masalah dengan China? Come on. Hong Kong punya isu, konflik. Okay. So, masalah dengan China. So, masa dia masih lagi ketegangan Amerika dengan China. Isu dia apa? Hong Kong, National Security... Dan juga lagi satu ialah isu import export lah. khususnya dalam bahagian iaitu kacang soya dan juga babi. Kan? Rupanya China beli babi daripada US. Ingat China dah banyak dah dia beli babi. Kan? Dan juga kacang soya. Okey, Yahweh tu zaman bila bang? Betul tu betul tu Kena ban flight ya Flight Flight kena ban kan Okay Flight ban Okay ban Sebabnya Iaitu Hasil daripada retaliations. Okay Retaliations. Dia balas dendam Saya kena Terhadap China Tutup Ruang udara Mana dia tak bagi ni ha, Babi tak terbang Sekarang ni Okay Ini adalah yang berlaku So sekarang ni lah nampak-nampaknya lah kan. Kalau ikut kefahaman dari segi data ekonomi ni, apa cerita sebenarnya? Kan apa cerita sebenarnya? Adakah USD patut menguat ke sebenarnya sepatutnya dari segi data ekonomi? Sepatutnya data dia menguat ke sebenarnya? Daripada keadaan ekonomi, sepatutnya dia menguat ke sepatutnya? Hanya satu reason saja yang boleh dia menguat itu orang memilih dia sebagai aset selamat. Dia hanya diprotek, kan? Dilindungi oleh aset selamat sahaja semata-mata. Iaitu USD adalah salah satu aset selamat. Jadi pada saya lah, kan? Pada saya lah berdasarkan saya faham ni lah. Dan daripada data ni, saya rasa tak logik langsung USD ni menguat sebenarnya. Faham tak? Tak logik langsung USD ni menguat. Log lo tak, buat masalah gila ni. Apa kerja dia boleh menguat pula? Saya tanya dulu. Apa kerja Unless dia digeser selamat. So, sekarang ni pula isu kalau orang kata risk on risk off. Jadi ini ini saya cerita saya ni. And Faham tak? Jadi tak logik lah pada saya. Okay. Faham tak? Tak logik lah. Jadi kalau kita tengok graf dekat apa tu Euro SD sekarang. Tengok graf Euro SD. Apa berlaku ialah tadi, kan sekarang ni pukul uh, ni, tadi graf ni jatuh. Graf ni jatuh. Okey, kita nak dari segi teknikal Euro SD pula. Teknikal Euro SD. Teknikal Euro USD ni sebenarnya kita lihatlah tadi memang ada H1 ni memang sell. Sebelum berlaku ni tadi. Memang kelekat sell kan? Tapi pada sesama juga, H4 sell ke? Tak sell. H4 tak sell. Tapi H4 berada di entry zone. Daily tak sell. Daily memang tak sell. Kan? Sekarang ni bergantung ialah kalau nak reject kemungkinan besar pun adalah sebab weekly je kalau nak reject pun. Mungkin top BB lah. Sebab top BB. Itu je nak reject. Jadi pada sayalah kefahaman saya sekarang ni ini bukan jatuh ni sebenarnya. Sebab dari segi teknikal saya melihat ini entry pada mana? H4. Ini entry pada H4. Tapi apa berlaku pada data ekonomi tadi? Nah, itu masalahnya sekarang. Kenapa berlaku pada data ekonomi tadi? Kita tengok data ekonomi ya. Eh? Kita tengok data ekonomi. Kejap, saya nak tutup email. Okay, kita tengok data ekonomi dekat Okta. Tiada data ekonomi. Okey. NFP analysis. Keluar sebenarnya shocker search to bolster USD. Kan? The US gain 2.5 job dalam May beating all estimate allowing the chance for further Fed support which should center the greenback. Nampak? Your hair, elem Yahudi kot jenis kot. Kan? Your hair, elem Yahudi nama best, best. Jadi, kalau you tengok, dari segi jawapan ni sekarang ni, NFP, non farm payroll, report for May was energy hard to believe. Dia sendiri pun tak boleh nak percaya. You nampak tak? Dia sendiri pun tak boleh nak percaya. The non-farm payroll report format is basically hard to believe. All the survey by Bloomberg and Reuters has been forcing a loss position in May and US gain. Tengok eh? Bloomberg, Reuters foreseen a loss of position. Tapi US ni gain. Dah apa benda sebenarnya ni sebenarnya ni? You, you nampak tak apa yang berlaku sekarang ni? Kan? Jadi pada saya Kalau kita tak tengok Bloomberg ataupun itu, data ekonomi dia teruk sebenarnya. Kan? Lepas tu, saya, saya nak bagi tahu kesimpulan lah. Kan? Lepas tu, tapi pada sama juga, US gain 2.5 million. Ikut uh, apa tu, Bloomberg Reuters dan Investing punya report, dia kata dia kena loss 8 million. Tapi dia gain 5 million. Saya kata something is wrong lah saya kata dekat US ni. Sama ada data ni tak betul ataupun something yang belakang, jalan belakang. Okay? Saya punya pandangan lah. Sebab kau buta-buta boleh tengok orang protes dekat tempat dia. Betul tak? Kau buta-buta kau boleh tengok dia masalah dengan China. Kau buta-buta tengok macam mana keadaan ekonomi dia, dia COVID-19 paling teruk. Lepas tu dia buta-buta pula dia paling bagus. Mungkin dia buat bisnes online lah. <laughs> Tak klik tak benda ni? Jadi, tak, tak, apa pandangan you sebagai, kita jangan analisa canggih sangat, kita analisa sebagai macam ni. So, pada saya, berita tadi adalah berita yang mengejutkan lah, pada saya. Boleh menguat. Kan boleh menguat. Tapi dari technical Euro USD, dia tak ni lah. Okay, kita tak, apa pandangan you? Cuba you share sikit. Apa pandangan you? Apa pandangan you? Cuba you share sikit. Jadi pada saya lah. Saya rasa berita tadi ialah sekadar turun sekejap dan dia kembali kepada cerita sebenar ni. Kan? Kembali pada cerita sebenar ni. Faham tak? Jadi pada saya sekarang ni, kalau kita tengok, okay, kita tengok GBPSD pula. Tengok GBPSD. USBD turun naik ke naik? tadi year SD tu orang naik tu ke kena naik GBPSD tadi masa sekarang ni pukul apa 4.10 so kita boleh tengok ni lagi tu ke kan, naik tadi sebenarnya GBPSD cuba tengok GBPSD naik ke tu kan cuba perhatikan ni saya rasa something berlaku pada cat ni <laughs> tapi dari segi technically memang GBPUSD memang buy. GBPUSD H4 memang buy. Sebab kau tak boleh nak sell lah kalau candlestick continuation uh, buy. Ni semua buy. Jadi GBPUSD ni verdict saya tadi memang buy. Cuma EURUSD turun. Jadi pada saya sekarang ni. Kan. Pada saya. Saya berpendapat. Saya rasa aku punya ni dah kerah balik ni. Sekali lagi. Okay. Ha. Memang USD buyers dia boleh protect ni. Okey, tengok eh. Dia memang kuat tak? Jadi Midhat kata dia suspect gold buy sebab NFP impact memandangkan USD akan lambah Ya, yeah, tapi USD kuat tiba. Ya, yeah, dia turun atas nanti naik seminggu nanti. Ya. Yeah. Jadi tapi sekarang ni masalahnya pula GBP USD tak turun. Ah, ha, kau kena ada ada idea, ada idea, betul. Good. Tak, apa yang saya cuba relate sekarang ni lah, apa saya nak you faham ialah, cuba you tengok mekanisme analisis kita kan. Kalau goal dia nak jatuh, technical sell okey lah. Dan orang pergi kepada yakinnya kamu pada ekonomi. Sebab euro, okey fine, kita boleh terima benda tu. Yang saya tak boleh terima, tak boleh move on ni lah. Data teruk, apa teruk, apa semua teruk. Patut dia kuat satu-satunya yang boleh relate ni cerita kau kedai. Orang tukar duit dia pelabur memilih kepada saham. Itu je the reason yang sekaligus menguatkan US lah dan menguatkan Euro. Tapi tiba-tiba GBP pula naik sekali. Saya. saya rasa kan? <tuk ke? <tuk ke? <tuk ke?> pada saya lah, pada saya pelik keadaan ni. Pada saya bukan kata pasal saya kita nak menyatakan pendapat kita betul sangat. Tidak, tapi saya rasa pelik. Saya rasa pelik. Sebab apa lagi yang kita nak faham? Kalau kita benda ni yang kita tak boleh nak tengok. Kenapa lagi kita boleh faham? Kita tak boleh faham apa-apa sebenarnya. <laughs> Okey, kita kat sini. Okey, jadi pada saya ini obviously naik ni. Kenapa pula GPB yang sini naik? Okey, kita patah balik kepada iaitu kefahaman-kefahaman yang ada lah. Okey, kita patah balik. Okey, dari kes ni ialah kita mendapati sepatutnya USD ni kena menambah Unless reason dia senang. Sama ada dia aset selamat ataupun sebagai lagi ialah yang kawan kita cakap tu unless dia ni ialah tukar kepada saham. Ha, maknanya kepada saham lah itu dah tukar kepada saham. Dan goal pula kenapa dia boleh jatuh ialah reason kenapa dia tukar kepada saham. Tapi pandangan saya lah kan. Euro mungkin kita boleh kata stabil lah. Kan? sebabnya dia macam tak ada masalah sangat dia makin ni betul dan sebagainya kan tapi persoalan saya sekarang ni ialah kan iaitu apakah yang berlaku pada gold tukar pada saham kemungkinan besar apa lagi yang boleh berlaku pada gold orang risk on risk on lah. risk on ni biasanya AUD adalah pair pilihan untuk risk on eh? AUD kita tengok apa yang berlaku pada AUD USD tak berlaku pada AUD USD gold AUD USD pun turun. Okey. Pun turun. sikitlah. Tapi kalau ikut set up baiklah Kan? Jadi pada saya lah. Kan? Kita kena ada analitikal pasal ni. Okey, ni bab yang satu dah yang kita dah clear. So, kita very clear ialah isu yang sekarang ialah iaitu sepatutnya dari segi teknikal, macam tu dia ada di sini. Asal suara tak ada pula. Seriously suara tak ada? Ha? Ada je? Okay. Sebab duk, duk, saya duk ulang beberapa kali benda ni. Lepas tu tiba suara pula tak ada. Eh? Tengok, kalau tak ada patutnya daripada tadi lagi tak ada. Okey, jadi pada saya lah ini adalah yang berlaku so goal dia patut kepada saham dan reason. itu je saya boleh fikir tapi dari segi chart, dari segi apa ialah, sepatutnya dia memang kena berlaku sesuatu Okay, so ini pada saya kefahaman saya lah saya tak tahulah kefahaman ni macam mana kan okay, ataupun you ada idea lain untuk bincang jadi pada saya dari segi konsep-konsep macam ni saya jelas saya very clear kat ialah ada something yang fishy kat sini ada okay, something yang fishy Kan? Apa lagi kita boleh fikir? Kan? Tak ni. Konsep dagangan kita dah settle. So data ekonomi begitu kita dah clear. So kita copy mamat ni. Kan kita paste dia. Kita tak sini. Okey, kita paste dia sini. So ini pun dah clear. Kan? Tinggal pengurusan kewangan. Kan pengurusan kewangan ni pula dari segi macam mana? Iaitu menggunakan itu dipanggil money management. Kan pengurusan kewangan. Sebab so, kewangan kita boleh guna konsep itu ketahanan pips. Okay, ketahanan akaun. Uh, apa itu formula satu. Formula kali 0.1% bahagi 10. Kita boleh guna formula ni. Kalau 0.1% bagi 10 berapa jawapan ni Mira. 0.1 peratus bahagi 10. 0.1 peratus bahagi 10. Kok boleh simplify lagi benda ni. Okey, 0.1 peratus bahagi 10. 0.001 kan? Betul tak? Kali seribu. Ah, ha, betul tak? Formula 0.001. Okey, kita tukar lagi senang nak kira. Formula 0.001. Ha, ini formula dia. Ini adalah pengurusan kewangan satu. Formula 0.001. Kan? Lepas tu, satu lagi kita boleh menggunakan formula iaitu risk, reward ratio ataupun risiko pulangan risiko nisbah risiko pulangan. Kita boleh boleh dalam nisbah risiko pulangan. Ataupun iaitu risiko-risiko. ratio. Kan? Formula 0.1 dan nisbah kita boleh guna ni ni antara dia yang kita boleh gunalah. Okey. Dan macam-macam lagi dah. Kan kita boleh gunakan apa-apa sebagai so ini yang uh, utamalah pada saya eh? yang utama. Tapi boleh jadi macam-macam lagi. Dia banyak lagi. Tapi ini ada antara yang U. utama. Okay, kita boleh guna dua macam ni. Kan okay, kita boleh guna formula ataupun nisbah. Okay. Tukar ikon sikit. Macam mana nak tukar ikon ni? Change graphic ada ah, ikon. Uh, ah, apa tu nisbah? Ah, kita pakai sapuan ni lah. Sempuan ke sapuan? Saya tak sempat belajar masa sekolah tu. Uh, ah, inilah pengurusan kewangan. Formula 0.001 ataupun nisbah risiko pulang risk reward ratio. Okay. <tuh> Ini pengurusan kewangan. So kita very clear lah. So maksudnya, satu sudut, satu sudut tadi, iaitu kalau kita ambil contoh untuk gold, kan, untuk gold, Okey. Untuk goal kalau kita ambil contoh, maksudnya tadi ialah walaupun yang ni kita tak ada tempat entry lah. Kita kemungkinan besar baru entry ni sebab dia weekly je kalau kita nak entry. Kita ambil case tadi goal. Okey. sempoi Tak sempat belajar. Kalau kita tengok goal sebenarnya kalau kita tengok daily, weekly dengan monthly, apa yang berlaku ialah dia sebenarnya dalam buy ke sell agak-agaknya. Kan? Okay dia berada pada kalau berdasarkan candlestick asas kita kita mendapati dia masih lagi buy position yang ni masih lagi juga buy position dan entry sekarang ni penurunan sekarang ni lah penurunan untuk mencecah buy position kalau kita nak test kita tengok pada weekly kita dapati di dalam buy position jadi kalau kita menggunakan formula asas kepada always respect bigger time frame bermaksud ini buy ke sell Saya dah keluar masuk lima kali suara tak ada juga. Saya nak buat macam mana dah tu. Cuba kau buka YouTube Little Pony ke apa ke. Kau, kau keluar. Sell eh. Okay. You nampak sell. Okay tak apa. Nampak sell, nampak sell lah. Pada saya lah. Saya nampak tak nampak sell masalah yang sekarang ni. Kecuali dia nak retrace cari yang ni. Kan. Ya. Yeah. Paham tak? jadi pada saya ni, ini assessment time besar jadi saya tak boleh nak cakap apa lah sekarang ni saya tak boleh nak cakap apa kan, maksudnya lah pada saya lah saya very clear kat sini cuma kita main goal masalah dia goal ni masa kita buy di uh, di MA Mirror daily uh, ni apa weekly pula dah oh betul lah saya tukar tadi Ah ha, kalau kita main goal ni walaupun dia pada daily kalau tengok MA Mirror dia pun ngeri Kan? Berapa pip? 250 pip. Kan? Tengok turun naik, turun naik dia. Yang ni, paling tinggi dia turun ialah sampai 580 pip. Ni turun naik dia berapa lama sideway ni sebenarnya? Ni sideway sebenarnya semua ni. Jadi pada saya lah, obviously saya nampak kan. Goal ni ialah memang isu, bukan isu sell ni saya lah. Saya, mata saya lah. Mungkin saya totally wrong pun, mata saya lah. Bukan isu sell ni sekarang ni. Isu berlaku sesuatu pada ekonomi sama ada investor bermainan perasa, bermain bermain macam kau kedai cakap lah tadi kan. Ha, cuba main teknik ambil untung pada saham dulu. Keluarkan duit, pegang USD. Keluarkan ni. Ya, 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 Betul kau kedai, Betul. Okey. Tapi pada saya lah. Dari segi technicality, monthly dan juga weekly ni saya tak nampak sell lah. Kecuali dia nak retrace cari entry dan dia retrace cari entry pada sini. Kan saya nampak lah. Cuma dia risiko dia dah break support sini. Break support ni penyakit kat sana ni. Kan? Tapi saya rasa padangan saya. Bukan saya terlalu memihak sangat. Saya rasa keadaan ekonomi tak bagus. Saya rasa ada peluang lagi untuk goal ni naik lagi. Pada saya. Mungkin saya salah. Eh? Analitikal saya salah. Eh? Tapi saya berpendapat boleh jadi dia naik lagi. Sebab so, saya dah tak boleh, saya tak boleh nak konsen. Saya tak boleh nak mengatakan okay, benda ni macam ni. Sebab tinggal teori uh, teori situ lah. Teori uh, krokodil lah tinggal dia. Kan? Teori buaya gitulah. lah. Memang betul pun. Okey. <coughs> Dan dia boleh sekarang ni mungkin retracement lah. Berlaku retracement lah. Tapi besar, tapi kecil berlaku retracement. MA Mirror punya konsep, yes betul. MA Mirror memang buy dengan sell. Okay, Amy Mirror punya konsep, hati-hati. So, bahasa saya berpendapatlah berpegang pada MA Mirror ni. Ya, yeah, mantri sedap. Sedap juga kalau kau float daripada atas ni. Ha, ambil kau. Lagi 1000 pip. Lagi minima tujuh ratus pip. Kau nak tahan ke? Tambah-tambah yang terbaik pada MA Mirror, pada daily ni. Kan? Sekarang dah berapa float? Lima ratus pip. Kan? Money dah berapa bertahan? Patutnya ada income. Money tak ada income. Okay. Itu dari segi teknikal itu. Jadi pada saya, kalau kita guna money management yang betul, insyaAllah kita boleh hold disebabkan oleh monthly. Dan mengharapkan sekali monthly and mirror aktif. Okay. Kita tengok pula support dari segi, dari segi support resistant. Eh. Kalau kita tengok dari segi support resistant, okay. saya kecilkan, saya nampak support resistant yang terdekat ialah berada di sini. Di atas ni. Which is dia tak sampai pun lagi. Kan? Jadi saya berpendapat 1774 dan 1825 dalam koreksi ke arah tu. Pandangan saya lah. Dalam koreksi ke arah tu. Maksudnya lah pembentulan arah ke arah tersebut. Itu je saya boleh nampak. Ini mudah tu fake floating. Bertahan lagi eh. Jadi pada saya ialah memang macam ni. Hmm. Tak sebab dah sekarang ni. Dia dah test dekat situ. Baru ni dia break yang banyak buat gila-gila buat duit kau-kau tu ialah di sini masa break yang mamat ni. Laju naik meluru kan. Dia break mamat ni, laju nak meluru. Tapi macam mana dia break, dia turun dulu. Pum, dia pop pun naik. Ni mamat ni dia break kan. Sekarang ni dia nak jumpa mamat ni. Hai kat sini. Jadi pada saya, ialah hai dekat sini lah yang saya duduk tunggu ni. Dan dengan keadaan pasaran ni, saya verdict itu gold sepatutnya menguat. Tapi mungkin saya boleh salah salah verdict kan. Eh. Cuma saya nak cakap ialah saya, berpendapatlah ini adalah perjalanan ini sekarang dan di sekarang sedang test OC di bahagian sini ni OC ni mamat ni 1681 OC ni dan kalau kita ukur dekat H1 uh, punya Fibo kan yang jatuh oh ni CPZ1 eh. nak ask kau eh. siapa hole tu ini dah tanda sel lagi eh ini tanda sel lagi ni. Continuation tanda sel lagi. Hmm. Ni memang sel. Alright. Cuma jangan terburu-buru. Takut kau tertinggal. Ini dalam malam Jumaat kan. Kita tengok ni. Kalau kita tengok H4. Dari segi break yang si mamat ni. Kita tak ambil puncak ni kata. Kita ambil puncak yang ni. Kita boleh ambil mana-mana puncak eh. Okay. Tak memang you predict dia turun dulu. Tapi dia sampai zone weekly ni. Okay. Kita tengok dekat sini. Kalau kita ambil fibo satu, turun, break, dia kena cari area 261 dah sampai. Okay. Tinggal lagi zone ni, zone ni lah yang sakit ni. Okay. Dan dekat weekly. Weekly middle band, mampus. Sama dengan monthly punya entry ke? Belum bagi, monthly tak entry. Weekly middle band, bang. Sanggup kita sanggup. Tapi dari segi konsep trendline daily masih lagi dalam keadaan selamat. Ini trendline daily. Nampak trendline daily. Trendline daily masih lagi dalam keadaan okey. Trendline daily dia cakap okey. Nah, kalau weekly squeeze memang entry pada <coughs> ni lah. Dan dia masih okey dia boleh tinggal apa-apa pun lagi. Okey. Saya semalam yang kau tanya apa saya dah close lah. Gol saya dulu sementara sebab saya nak cari buy balik. Ha cuma dia apa itu memang saya memang dah ada satu buy, dua buy saya start tapi tak ketat sangat sangatlah sebab saya nampak dia masih lagi tidak berlaku macam ni. Okey. So, jadi sekarang ni squeeze account. Okey. Tapi dari segi sini lah memang ada berlaku macam tu lah. Okay, dari segi teknikal memang sell. So, jangan lawan lah teknikal ni. Jadi, kalau data news tu, maknanya kita pergi tengok news tu buy, kita buy. Ah ha, daily masih lagi tak ada buat apa-apa lah. Daily masih lagi dalam keadaan ni. Tapi biasanya, yang jenis macam ni, dia nak turun biasanya. tu yang tak best ni. Kan? Yang jenis duduk panjang, jenis biasanya turun. Dan dia nak break turun. Tapi kita tunggulah tengok macam mana. Kalau kita tengok dari segi H4 punya full swing. Daripada yang uh, Fibo Serenus pakai tu. Kita tengok. Sini. Break. Dia, dia dah sampai mana ni Ah ha, Dia dah sampai 261. 1624 juga. Ha, ni zone potensi untuk reverse dah sebenarnya dia dah sampai zone potensi reverse ha, ni lah tinggal ni mana mm -mm. Uh, monthly punya buy betul tak kan? kalau dia ambil full fibo cycle lah hmm. cuma sekarang ni dah ada potensi reversal lah ini berdasarkan Fibu H4. Dia berlaku potensi reversal. Tapi sekarang dah berlaku sebab titik azat 2. Eh, 1. Okay. So, roughly itulah cerita kita hari ni. Boleh, ya? Eh? So, jadi apa yang saya boleh kesimpulkan untuk malam ni? Ah, saya dah masuk buy entry anti 1416. Gila, babas. Satu empat satu ni enam bang. Oh, okay, alright alright. Okay okay. Mana ni? Oh, you plan hari tu eh mana? Okay kita okay, apa tu? Kita discuss. Kita real real market ni. Kan cuma saya nak cakap lah antara benda yang saya nak you faham iaitu memahami isu macam ni. Kan kepercayaan perusahaan kewangan. Perusahaan so, kewangan kita dah discuss lah. Ha? Ini done. kita tak sempat nak discuss semua. Tapi saya akan pergi kepada yang akan datang lah. Yang kepada yang apa tu sesi-sesi sesi akan datang kita akan sambung balik dalam analitik benda ni. Kita akan guna format yang sama untuk kita faham iaitu ni eh Okay Serenus gelak lah pasal dia raja tahan sekarang ni nampak orang lain pula bertahan padan muka kau Okay alright so hopefully you boleh nampak apa yang saya uh, bagi tahu dan juga jelas dan pada sambung juga jangan kelangkabut jangan apa lepas tu perhatikan juga hati-hati so dari segi tu maksudnya lah kita tengok teknikal. Teknikal tak sama dengan fundamental, saya rasa ialah bertenang. Kalau teknikal sama dengan fundamental, rasa kita boleh masuk. Itu aa, saya punya position hari ini. Nak bagi tahu macam mana aa, pada you. Eh. Tapi pada masa sama juga bertenang. Relax, jangan kalut sebab market boleh anything. Anything boleh happen. Assalamualaikum Ada biasa, saya nak ikut Saya dah kaya berjaya dari segi kewangan, masa kesihatan, hubungan dan fikiran baik. Konsisten dan profitable trading. Dan jumpa lagi. Assalamualaikum, salam hormat dan terima kasih untuk hari ini kita jumpa lagi Okay, so kita akan uh, bercuti 2 hari uh, daripada market perasa sama juga uh, banyakkan juga iaitu lihat benda-benda yang lepas kan perhatikan juga apa tu kerja-kerja apa minggu apa profit di sini dan kena clear yang perasaan Okay, so all the best so assalamualaikum dan salam hormat dan uh, all the best semua okey jumpa lagi dan uh, selamat malam